Okey, Google telah membuat satu perubahan yang amat besar dipanggil Google Helpful Content Update atau kandungan yang bermanfaat kepada manusia dan mana Google telah membuat update ni pada 18 Ogos yang lalu, dan hari ini saya pulang untuk menjelaskan kepada anda apakah perubahan yang dilakukan oleh Google setelah saya melihat beberapa artikel YouTube dan juga research yang lain. Apakah itu Google Helpful Content atau kandungan yang bermanfaat, dan saya suka yang ini. Dan dia sekarang membuka satu ranking yang baru pada masa akan datang untuk menilai anda punya artikel atau website bagus atau tidak untuk manusia. Okey, apakah itu? Okey, nama saya Nabil Idrus di mana saya akan memberikan tips tentang blogging, Facebook Ads dan juga Shopee Okey, berbalik pada apa yang dikatakan oleh Google di bawah ni, saya telah buat satu link daripada artikel pada Google apa tu Helpful Contents Update oleh Google, dan anda boleh dapat penerangan berlanjut daripada situ lah. Alright, so sekarang ni Google berusaha untuk membantu manusia lah dalam untuk mencari maklumat yang bermanfaat, dan mereka telah membaki algoritma mereka agar setiap konten yang oleh blogger seperti kita ada manfaat kepada anda. Okey, dan jika tidak manfaat, anda akan disingkirkan dalam indeks carian dan dianggap artikel tidak berkualiti, dan website anda akan menjadi rating yang turun. Secara otomatis trafik anda akan turun lah. So dianggap tidak memberi manfaat kepada manusia. Ini adalah apa yang Google katakan di dalam mereka punya artikel atau orang dia punya kata perkeliling lah. Kalau kerjaan nak kata perkeliling mereka, ini yang mereka katakan So artinya Google mau setiap blogger-blogger seperti kita yang menulis artikel fokus pada kandungan yang mengutamakan orang. Yang kedua, elak membuat kandungan untuk enjin carian. Dia terangkan dan jelaskan ni Okey, saya tak nak panjangkan cerita ni lagi. So saya ingin terangkan apakah konten-konten yang tidak non-helpful contents yang menyebabkan anda tidak dapat ranking pada Google. Okey, so jika anda berlanjut boleh baca di bawah lah, tapi penerangan ni saya telah summarikan untuk anda semua banyak penerangan dia dan amat menarik untuk saya lihat, di mana kita sekarang boleh melihat dari segi peserta yang baru, rating baru ini, dan kita sebagai bloggers yang jujur mudah jaya ke hadapan Alright, so yang pertama yang paling saya suka, kadang-kadang kita membuat artikel kita hanya fokus pada SEO, bukan untuk manusia kita guna keyword terlalu banyak. Ini semua saya lama lah, besar keyword terlalu banyak. Kita membuat minimum 1,000 patah perkataan hanya untuk memuaskan SEO, tetapi dia tidak memberikan maklumat yang lengkap kepada anda punya manusia atau pelawat anda. Maka anda punya orang kata artikel itu tidak akan dinaikkan oleh Google So ini bermaksud anda jangan berfikir tentang SEO saja. Itu kemudian buat artikel yang manfaat, yang beri maklumat yang lengkap kepada manusia. Saya sebut manusia yang kali lah, kerana itu yang Google nak kita cakap dan itu adalah nilai yang terbaik. Okey, bermaksud anda harus buat konten yang original, yang anda jangan copy paste dan ubah suai. Tidak boleh dan jika jika tidak bagus, copy lagi teruk oleh Google lah. Ini maksud dia. Okey, seartinya pastikan jangan fikir artikel dulu, fikirkan artikel anda buat untuk manusia. Itu satu Yang kedua, saya terasa baca buku ni kerana saya dah tulis maklumat dia jelas lah Okey, kedua, strategi lama di mana kita buat konten setiap hari, 6 konten, 7 konten setiap hari. Memang itu saya galakkan dulu. Memang saya galakkan. Sekarang pun saya galakkan. Di mana lebih banyak konten, lebih mudah untuk anda diindeks. Tetapi anda buat konten dengan pelbagai topik dengan harapan diindeks. Ini anda tidak mempunyai kemahiran dalam anda punya artikel, dan anda hanya fikirkan buat konten saja. Tapi konten anda tidak kualiti pun akan menyebabkan rating anda punya website akan jatuh. So pastikan jangan buat artikel yang pertama tadi yang berkualiti, memberi maklumat kepada pengguna. Tak kisah panjang 3,000, 4,000 patah kata pun, jika perlu kena buat supaya mereka faham apa anda
ingin jelaskan di dalam artikel anda itu. Okey. Yang ketiga, menggunakan automasi untuk hasilkan konten. Menggunakan AI lah, atau menggunakan apa saja sistem yang ada yang bukan dihasilkan oleh manusia. Untuk anda atau saya akan, jika Google tahu, anda akan diprioritaskan oleh Google pada masa akan datang. Ini yang penting. So pastikan anda mencari data, membuat subheading dan menulis sendiri. Jangan gunakan AI ya. Tapi untuk pendapat peribadi saya lah, jika kita guna AI pun tak ada masalah. Cuma kita kena ubah menjadikan lebih baik lagi lah pada AI tulis tu. Itu lagi bagus lah. Alright. Dan nombor 4, konten yang tidak mempunyai nilai tambah dari konten-konten lain. Okey, maksud begini. So, saya bercerita tentang artikel saya, tidak bercerita tentang Shopee. Katakan di mana saya cerita bagaimana untuk mendapatkan trafik yang tinggi Shopee, tetapi pada masa sama topik ini telah ditulis oleh ramai orang lain, tetapi konten saya tidak mempunyai nilai tambah yang baik, tidak lebih bagus daripada orang lain yang telah menulis konten yang sebelum ini, maka anda yang konten tidak akan diprioritaskan. Itu kata Google. So pastikan kalau anda ada sebuah konten yang kata semua orang tulis agak tak spesifik kan, lebih baik anda menulis dengan buat kajian lebih teliti, lebih baik pada orang lain. So anda kena research kompetitor anda dan anda kena pastikan anda artikel lebih baik. Ini pun saya tertakat dahulu untuk jadi rating dalam incaran yang pertama, anda punya konten harus lebih baik pada konten orang lain. Ini adalah standard dalam dunia blogging kita. Ini kena buat lah. Kalau tak buat tak dapat lah. Tapi sekarang dia lebih klikkan lagi, lebih kecilkan lagi, lebih spesifikkan lagi. So ini adalah rating yang akan kita tentukan nanti. Okey. Dan yang kelima, anda seorang blogging konten trending sahaja. Tiba ada isu tentang sekarang ni Najib kena penjara, yang di Plaza Kajang. So semua orang tulis tentang konten tersebut, tapi tak ada nilai. Dia bukan konten yang trending sahaja. So artinya Google tidak akan rantingkan artikel anda sebagai artikel yang bagus. So artinya untuk blogger-bloggers yang kata trending, anda akan suka mendapat rating daripada Google lah pada masa akan datang. Okey. Yang keenam, di mana anda telah ini masa kat sini tadi sama saja tadi tajuk atas tentang artikel anda, artikel berkualiti, di mana pembaca yang telah membaca website anda, artikel anda, mereka harus pergi ke sumber lain untuk dapat informasi yang lebih lengkap. Ini bermakna dari kacamata Google, mereka pandang artikel anda juga bagus. Kerana lepas pelawat tu datang ke anda punya Google, anda punya site, baca tak faham, kena cari maklumat lain tempat lain, dia akan klik pergi tempat lain, meaning anda punya artikel tidak berkualiti, dan ini akan menyebabkan rating anda akan jatuh. So pastikan dari first anda buat artikel, kasih all out artikel yang betul-betul baik untuk anda berikan. Okey, jelas kat sini Okey. Yang ketujuh, adakah anda seorang yang pakar dalam bidang penulisan artikel ini? Jika anda tidak mempunyai kemahiran, jangan buat itu masuk dekat situ. Jangan jadi seorang yang pakar benar tak pakar. Di mana contoh anda membuat contoh anda seorang menjual produk, affiliate jual mengetuk, tapi anda tak pernah pegang barang tu, anda tak pernah lihat benda tu, anda buat review, anda buat artikel tentang benda tu. So artinya jika anda tak ada kepakaran, jangan buat. Dan dia akan kerana artikel itu pasti tertulis orang lain, dan jika Google tahu, anda tidak akan dirankingkan. Lebih kurang macam tu ayat adalah dalam bahasa Inggeris. Okey, so ini saya ajarkan kepada anda juga. So pergi pada niche anda yang lebih spesifik. Okey, kemahiran anda yang anda faham. So jangan jadi nak buat satu cerita dalam satu konten, satu website, berbagai-bagai konten yang ada, tetapi anda tidak buat anda menjual sebagai contoh lagi anda menjual produk kesihatan, tetapi ada cerita tentang bagaimana untuk menukar tayar kereta pun tak boleh. So niche itu penting dalam blogging, niche penting. Ini dari dulu lagi saya dah tahu. Okey, tapi cuma dia spesifikkan lagi. Dan jika anda tak mahir dalam bidang anda tu, jangan buat. Kerana kalau anda tak mahir, tak boleh buat. Anda tak mahir, anda boleh buat artikel berkualiti, tidak boleh juga. Anda kena copy dari orang lain kan. Itu dah kira pelgate. Dan jika dan apa ni, Google mahu yang original dari first hand punya content nak di situ. Okey. Dan yang ke-8, konten anda ini
orang kata awang-awangan, di mana Amar tulis nulis sebuah artikel, filem terbaru Mak Kilau 2 telah akan ditayangkan. Tapi bila orang baca, Kilau Mak Kilau tayang pada hadapan, artinya dia tidak membantu dia memberi clickbait kepada pembaca, maka anda tidak akan dapat ranking oleh Google. So ini adalah penting di mana algoritma Google ni aneh, macam mana Google dapat detect semua ni, kerana algoritma Google ni makin lebih pandai. Algoritma AI Google, tak kisah Shopee ke semua, makin lama dia akan lebih pandai. Kerana daripada kepandaian dia dapat tu, daripada data-data dia dapat kumpul, dia akan upgrade itu algoritma Google tu. So jangan tanya saya kena macam mana dia boleh detect. Memang dia boleh detect. Itu memang kemahiran Google. Okey. So bagaimana untuk atasi masalah ini? Okey. Anda boleh start sekarang lah untuk perbaiki anda punya website. Okey, benar anda perbaiki. Konten yang tidak bermanfaat, hapuskan. Remove. Ni kalau remove nanti error 404 lah, apa tak apa detect. Anda boleh keling balik lah secara tertentu lah. Ini adalah kata Google. Kalau anda nak website anda ada rating, mana-mana artikel dalam website anda sekarang ini yang tidak memberikan kata apa tadi, hateful content kepada manusia, kandungan yang manusia, hapuskan. So Google minta ini supaya anda dapat hanya website memberikan artikel berkualiti. Buang, kata dia. Tetapi pada pandangan saya pula, jika anda melihatkan adanya artikel tidak berkualiti, anda boleh sahaja untuk perbaiki anda punya konten dengan teknik, bukan SEO, tetapi menggunakan teknik EAT lah, di mana EAT dia bermaksud EAT maksud expertise anda, saya memang susah nak sebutnya, authorization anda dan true honest anda. Ini yang juga tengok dari dulu sampai sekarang EAT. So dia telah gunakan ni, di mana harus buat artikel tu lebih, orang kata, menunjukkan ada pakar, menunjukkan ada punya authority, kepakaran anda dalam artikel itu, dan juga kebolehcayaan artikel itu adalah benar. So anda kena buat benda tu. EAT lah, cari dalam Google lah nanti. Saya juga pernah terangkan benda ni dulu dalam saya punya YouTube channel yang lalu lah. Okey, itu yang perlu ada. Okey, dan jika anda jika anda menulis tentang sesuatu maklumat atau artikel tu ada sumber-sumber, pastikan ada link dan sumber orang yang tulis kat situ lah, menunjukkan sumber anda ini adalah daripada penulis yang mempunyai authority iadalah kat situ. So menunjukkan kebenaran artikel itu sumber anda itu adalah benar. Atau dia panggil nota kaki lah. Kalau kita buat novel, maka nota kaki, betul. So ini yang kita perlu buat bagi sekarang, dan anda perlu bagi sekarang. Jika anda tidak mahu, jika ada seorang penulis artikel dengan konten-konten yang original dari anda sendiri, saya rasa tak ada masalah, betul. Dan itu yang Google mau sejak dari dulu lagi. Dia buat macam-macam lah, lah, home lah, inilah. Dan kini dipanggil, dia panggil apa? Apa dia panggil ni? Sekarang dia panggil helpful content untuk manusia. So artinya anda kena bagi anda konten dan buat original content. Dan bagusnya untuk saya masuk ke sini adalah untuk blogger-bloggers yang baru. Artinya anda berpeluang untuk rating pertama. Sekarang bergantung pada kamera anda. Okey, ini saya masuk ke sini. Walau bagaimanapun, dalam apa yang gue katakan, helpful content ini hanya sekarang ni hanya untuk bahasa Inggeris saja. Untuk bahasa Melayu, bahasa Jawa, bahasa Tamil tidak lagi termasuk dalam helpful content update, tapi akan dikembangkan tidak lama lagi lah. So anda ada masa lah. Artinya sesiapa yang nulis blog-blog Inggeris akan mula terasa jika anda konten tidak original atau tidak manfaatkan manusia, anda akan dapat lihat adanya trafik akan turun, terutama untuk website-website yang affiliate atau yang jual produk, seperti saya punya produk Shopee Mania kan, jual produk kan, macam-macam produk bermacam niche, mungkin akan jatuh sedikit lah, akan jatuh sedikit atau teruk, saya tak tahu. Kalau menggunakan bahasa blog bahasa Inggeris lah. So artinya anda harus buat sekarang sebelum dia kembangkan ke bahasa-bahasa lain. So ini dinamakan Google Helpful Content Update terbaru. Boleh nak go sini. Google sekarang memang kerap buat update. Itu yang menjadi kita masalah buat sekarang ni. Okey lah. Okey, assalamualaikum sejahtera. Jangan lupa untuk subscribe channel saya untuk parti terbaru tentang blogging, Shopee juga Facebook Ads.
Dan okeylah, kita harus bersedia sekarang lah. Ini terbaru ni. Okey, Assalamualaikum.